Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah menzahirkan rasa duka cita dan tidak bersetuju dengan keputusan Kerajaan Selangor yang membenarkan operasi penternakan babi di Tanjung Sepat, Kuala Langat sebelum dipindahkan ke Bukit Tagar, Hulu Selangor pada 2030. Dan baginda bertitah perancangan tersebut dipandang serius khususnya apabila terdapat kemungkinan pembangunan penternakan babi secara berskala besar dan berorientasikan ekspor ke luar negara. Titah Sultan Selangor secara prinsipnya bagi akur dengan kewujudan penternakan babi berskala kecil dan terkawal bagi memenuhi keperluan sumber makanan masyarakat bukan Islam. Namun pembangunan berskala besar disifatkan tidak wajar, tidak sensitif dan tidak seimbang dengan realiti demografi Selangor yang majoritinya terdiri daripada penduduk Melayu Islam. Baginda turut menzahirkan kebimbangan dengan nasib penduduk yang sekian lama menanggung bau busuk berlarutan, pencemaran air sungai dan masalah lalat yang tidak berkesudahan sehingga menjejaskan kualiti hidup. Baginda juga menekankan bahawa Istana Pantai Bahagia yang juga kediaman rasmi Baginda terletak di Kuala Langat dan baginda sendiri merasai serta menyaksikan secara langsung kesan pencemaran bau yang berpunca daripada aktiviti penternakan babi di kawasan berkenaan. Baginda turut mengusulkan agar wakil-wakil rakyat tinggal dan menetap bersebelahan kawasan penternakan babi seperti di Kuala Langat bagi merasai sendiri pengalaman sebenar yang dialami penduduk dalam pada itu, Baginda turut mempersoalkan sama ada projek penternakan babi berskala besar itu melibatkan kepentingan pihak tertentu serta kemungkinan wujud unsur rasuah, konflik kepentingan atau keterisan dalam takbir urus. Baginda tidak menolak sepenuhnya cadangan projek tersebut namun kajian pasaran perlu dilakukan secara teliti dan rasional agar pembangunan ekonomi tidak mengorbankan kesejahteraan rakyat, kelestarian alam sekitar serta keharmonian masyarakat berbilang kaum. Sebelum ini Kerajaan Selangor merancang untuk memindahkan industri penternakan babi ke kawasan berpusat moden seluas 202 hektar di Bukit Tagar Hulu Selangor yang dijangka beroperasi pada 2030. Itu dia isu babi di Selangor eh. Ladang babi yang dibuka Bukit Tagas Luas 500 eka eh. Sama besar dengan kawasan Taman Melawati dia yang orang bising ni bukan pasal babi sangat eh. Babi ni buka ladang 10 ekar, 5 ekar tu okey lah Ini sampai 500 ekar, itu boleh buatkan penyakit dan lah, macam-macam lagi ya. Ah eh? dan kepada rakyat Selangor eh, bangunlah, sedarlah eh. Selagi DAP ni ada dalam kerajaan Selangor, inilah akan jadi ya. Ah eh? lepas lepas ni lepas Selangor ni 500 ekar, lepas ni buka pula dekat Pahang 500 ekar eh. Lepas ni buka pula dekat Negeri Sembilan 500 ekar. Lepas ni buka dekat Johor pula 500 ekar. Inilah akibat dia ya. Eh? kalau kita bagi DAP ni pemerintah eh. bukan kita tak bagi kau makan babi tapi babi ni eh, untuk di eh China pun sekarang ni eh, dia tak buka ada babi besar-besaran kat negeri dia. dia dia import daripada Netherlands dia import daripada Amerika dia import daripada Australia eh. kita pula nak buat ladang babi besar-besaran nak export. eh <laughs> aduh dia bila ladang babi besar sangat ni eh apa akan jadi eh taik-taik babi tu eh kalau dia kontrol pun eh hujan akan masuk ke dalam sungai eh masuk dalam sungai menimbulkan pencemaran eh Aha. Jadi kena kena tentang lah ya. Soalnya macam ni lah. Ya. Senang cerita lah pasal isu, isu, ladang babi besar-besaran ni dekat Selangor ni ya. Ha. Kau tumbangkan kelajaan Pakatan Harapan ni Selangor. Ha, tak ada ladan, babi ni ya. Aha. Ya. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua masih bersama saya lagi ni. Alhamdulillah. kita dipanjangkan usia untuk bertemu lagi hari ni bersama uh, dua hari Senin ya eh, 23 hari bulan Rejab tahun 1447 Hijrah ya. Eh. Uh, hari ini saya nak kupas tentang tindak balas Rusia ke atas Amerika. Suara bergaung tak? Suara bergaung tak? Suara okey. Itu ada gaung sikitlah sebab studio ni tak pasang soundproof lagi ya. Eh. Assalamualaikum, suara bergaung tak? Ikut tak? Okey ya? Ah. Tapi sebelum hari ni saya nak kupas pasal tindak balas Rusia eh Rusia dah mula buat tindak balas ke atas Amerika tapi dia tak kacau Amerika eh dia kacau kawan-kawan Amerika tapi sebelum tu saya nak update sikit isu yang panas ni yang sedang berlaku di Iran dan juga apa yang akan berlaku di Iran eh yang menjadi topik tapi panas dekat media-media antarabangsa ni eh kalau kita baca media-media barat ni mahupun CNN BBC semua ni eh dan tengok video-video daripada barat ni eh dia orang ni memang membayangkan yang kerajaan Iran ni dah nak tumbang eh dan anak Shahreza Pahlavi ini akan balik Iran pimpin rakyat dia eh. Aduh, tidak. Eh? Nak balik Iran pimpin rakyat dia eh. Ah, Sampai banyak video-video tunjuk perasaan dan bangunan terbakar, kenderaan terbakar semua. Eh. Banyak yang bukan yang berlaku dekat Iran. ya eh. Dia ambil dekat negara lain. Ha, lepas tu dia kata benda tu berlaku kat Iran. Eh. Aha. Tapi hakikatnya ialah. Eh. Video-video palsu lah. Eh. Dia nak bagi bayangkan Iran yang tumbang. Lah, eh. Tapi hakikatnya ialah. Pertamanya, anak Shah Iran tu sebenarnya langsung tak mendapat sokongan rakyat Iran. Lah, eh. Kalau ada pun beberapa kerat sajalah yang dia orang tu upah oleh anasir-anasir luar. Lah. Keduanya, 800 orang ejen ejen-ejen Israel yang telah ditangkap oleh pihak berkuasa di seluruh Iran eh, di seluruh negara Iran ni eh, untuk melumpuhkan rusuhan yang didalangi oleh Israel eh. dia orang kata macam mana dia tangkap senang je bila dah dapat cekok 10 ekor eh, dia picit telur ni eh, sampai senak keluarlah nama kucu-kucu dia orang ni 800 orang lebih eh. dan dijangka akan tangkap lagi lah beribu-ribu lagi lah ketiganya semalam keluar berita Berjuta-juta orang rakyat Iran eh, yang menyokong kerajaan Iran sekarang ini keluar tunjuk perasaan beramai-ramai dan jauh lebih besar daripada yang tak puas hati dengan kerajaan Iran ya eh. sampai pihak berkuasa Iran ini kena kawal pula eh, kumpulan yang menyokong kerajaan ini supaya tak bertempur pula dengan rakyat dia yang tak puas hati ya eh. tapi mulanya rakyat ini tak puas hati ini buat tunjuk uh, buat uh, perlindungan aman ya eh. uh, tapi ada anasir-anasir luar dia cucuk, eh, Dah jadi sedikit rusuhan lah ya. Seperkara lagi yang saya nak update ialah pihak Amerika ya, yang sedang berada dalam keadaan berjaga-jaga sekarang ni di Iraq, Lebanon dan juga terhadap Yahudi di Yaman. Kerana dikatakan ya, kalau Iran ni start serang Israel ni ya, menyerang kedudukan tentera Israel ni, dia orang ni pun akan serang kedudukan tentera Israel di Lebanon dan Syria eh, ya, jika Iran memulakan serangan. ya. Ha, tapi Houthi saja yang terang-terang bagi warning dan akan serang Israel dan juga kapal-kapal berkepentingan Amerika dan Israel dekat Laut Merah. ya. Ah ha, ni, Houthi dia bagi warning lah. Tapi Huti ni dia bukan cakap je, dia buat eh. Ah, ha, dia tak macam Presiden Erdogan Turki eh. Ah ha, ni, Yahya Sari dah lama tak keluar muka dia. Ha, Brigadier General Yahya Sari dia kata, Any American attack or aggression against Iran will be battle for the entire nation. And the Yemeni armed forces will target American and Israeli ship. Maksudnya dia akan target kapal-kapal lah perdagangan yang lalu dekat Laut Merah tu eh. Ah, ha, ni lagi satu uh, statement dia. Ani ha, ni dia. Yemeni Ansarullah says Yemen, Saudi Arabia and Middle East must support Iran. Dia kata negara-negara Arab ni kena support Iran eh militarily against US Israeli uh, occupation forces eh Yemen says if Iran lose then all the Arab world will face huge political and regime trouble in their own kingdom dia kata kalau Iran kalah eh Angku orang semua akan teruk eh dia seru eh uh, tapi saya tak rasa negara Arab ni ada telur nak masuk campur lah eh uh -huh. malah uh, menteri luar Iran ni apabila ditemu ramah mengatakan yang kali ni bukan saja Israel akan diserang akan tetapi semua pengkalan-pengkalan tentera Amerika dan negara di negara-negara teluk tu akan diserang eh. Ah, dia kata Iran mempunyai peluru-peluru pandu yang jauh lebih canggih dari apa daripada apa yang digunakan semasa perang 12 hari pada Jun lepas eh. Ini dia kenyataan menteri luar Iran tu. Yes, we are in favor of a deal, but a fair and balanced deal. The problem is when Americans, the current administration, talk about a deal, In fact, they want to dictate what they want. And this is what we experienced as recently as two months ago in, the, in, the, in, the, in New York. Uh, we are ready for negotiation, but not for dictation. We are ready to go for a deal, but for a fair and balanced deal, not a one sided deal. How prepared are you if there were a follow on Israeli attack on Iraq? Uh, we are even more prepared than the than, uh, previous war. Can you elaborate in, in what way are you prepared? <laughs> you know, our missiles are, uh, you know, in a better position. Uh, Quantity-wise and quality-wise. Uh, we have learned many lessons during the 12-day war. We have learned, we we understood our weak points and our points of strength and Israeli's weak points. Uh, they have worked on all of them and they are fully prepared even better than the previous time. It doesn't mean that we want war as uh, you know the best way to prevent a war is to be prepared for that. Russians helped us a lot during twelve days of war and uh, after that we have been engaged uh, in, in in more cooperation than before and this is why I am telling you that we are even more prepared than figus war ya menurut menteri luar Iran ni dia kata Rusia banyak membantu dia pada masa perang 12 hari itu, eh lepas Iran tu boleh dia bantu tapi sekarang ni kerjasama dengan Rusia lebih erat lebih mantap eh dan Rusia ada supply peluru pandu dan peluru-peluru pandu Iran pun jauh lebih baik daripada apa yang dia gunakan semasa perang 12 hari itu. maknanya kali ni dia akan hentam sikut-sikutlah ya eh. manakala Rusia pula eh setelah kapal dia orang ni dirampas oleh tentera laut Amerika Syarikat di lautan Atlantik Rusia mengambil tindak balas dengan cara dia orang sendiri eh ah ha, dia minta eh, Amerika kata nak siasat dulu eh Rusia terang-terang cari pasal dengan Jepun eh dengan mengisytiharkan kawasan laut sekitar kepulauan Kril utara Jepun tu sebagai kawasan larangan kepada semua nelayan lain Jepun eh dengan serta-merta eh ha, ni dia kawasan ni ah ha, ya kawasan yang dibulatkan tu bulat tu, kawasan tu memang kawasan Rusia lah eh. sampai ke ujung kepala Jepun tu pun eh, kawasan Rusia lagi, selama ni Rusia dia bagi je nelayan-nelayan uh, Jepun ni cari uh apa tak uh, tangkap ikan dekat situ sekarang ni kita tak boleh dah eh dia nak kawal dia nak sekat eh ah padan muka Jepun mengelabah lah eh ah ini macam satu tindakan ni tindakan Rusia ni sekat nelayan-nelayan uh, Jepun ni daripada guna uh, pergi tangkap ikan dekat situ hmm. ni eh merupakan satu tindak balas Amerika lah eh ah dia katakan eh? mungkin dia bagi message lah kau kacau kawan aku dekat Venezuela aku picit telur kawan kau Jepun eh ah Rusia pula dia terus hantar kapal-kapal tentera laut bagi mengawal perairan kepulauan kril tu ah eh? seolah-olah mengenakan sekat angkatan laut terhadap nelayan-nelayan Jepun ya. Eh? Hmm. Barang diingat ya, eh? industri perikanan Jepun ni akan kehilangan pendapatan lebih daripada 2 bilion US dollars setahun ya. Eh? Ha, dan kalau tak dapat tangkap ikan dekat Kepulauan Kril tu dia akan hilang eh. Ha, selama ni Rusia tak kisah pun eh kau nak tangkap tangkaplah lah eh? sebab kawasan tu jadi petikan eh. Nelayan-nelayan Rusia dan Jepun bebas tangkap ikan kat situ eh. Bukan tu saja. Ianya punca rezeki berpuluh-puluh ribu orang nelayan Jepun dan berpuluh-puluh ribu lagi yang bukan nelayan tapi kerja dekat darat dekat kilang-kilang memproses hasil laut Jepun ni eh. jadi kalau industri perikanan Jepun ni lumpuh, ianya akan melibatkan juga berpuluh-puluh industri uh, sokongan yang lain eh. contohnya kalau ikan tu dibuat sardin eh dalam tin eh, supply tin pun akan terjejas eh. Kalau ikan tu dibungkus dalam plastik, maka kilang plastik yang supply tu pun akan terjejas eh. Pendek kata ianya akan melibatkan pendapatan beratus-ratus ribu orang pekerja-pekerja industri sokongan eh kepada industri perikanan laut Jepun ni. Dia industri laut Jepun ni besar eh. ianya satu tamparan yang sangat hebat kepada ekonomi Jepun eh. Dia baru buat je dalam 3-4 hari lepas. Eh. Jadi akibat tindakan Rusia tu, industri perikanan Jepun terus lumpuh. Eh. Jepun panggil ajak berunding tapi Rusia buat tak tahu je. <laughs> dah tentulah Jepun akan merengek eh, dan mengadu kepada Amerika eh soalnya beranikah Amerika eh, nak halang angkatan laut Rusia yang buat eh, sekatan dekat kepulauan Kril eh tak nak bagi nelayan-nelayan Jepun ni takak ikan dekat situ eh ah, sebab dia dekat sangat dengan Rusia eh ah, itu seolah-olah eh Rusia ni seolah-olah bagi isyarat, lah bagi message kepada Amerika kalau kau nak jadi lanun dekat laut Karibian ah buat sekatan ke atas Venezuela aku pun ah, boleh jadi lanun dekat perairan utara Jepun eh dekat kawasan perairan aku sendiri eh ah, kalau kau berani kau masuk lah. Eh. Ha, kau boleh usik kawan-kawan aku, aku pun boleh usik kawan-kawan kau. Jadi, konflik ni dah berlaku 4-5 hari dah, eh. dah seminggu dah. Eh. Ha, Amerika tak buat apa pun, Jepun tak hantar kapal laut pun. Eh. Dia tak berani. Eh. Ha, kau bagi senjata kat musuh-musuh aku, ah, ha? Rusia juga aku pun boleh bagi senjata dekat musuh-musuh kau. Kau kacau kawan-kawan aku, aku pun boleh kacau kawan-kawan kau. Eh. Ha, jadi dah panas. Eh. Jadi, ekonomi negara Jepun ni yang dah bergantung kepada industri perikanan selama beratus-ratus tahun ni, Tiba-tiba lumpuh eh, sebab kawasan yang dikenakan sekatan oleh Amerika itu dikatakan antara kawasan yang terkaya dengan hasil perikanan di dunia. Eh. Ah, jadi hakikatnya, ada yang tangkap paus bukan situ. Eh. Hakikatnya musuh-musuh Amerika ni banyak. Eh. Di Amerika Selatan ada, di Afrika Utara ada, di Timur Tengah ada lagi lah ramai. Eh. Ha dan di Asia pun ada eh. Jadi saya tak rasa Amerika akan beranilah eh nak nak pergi lawan tentera laut Rusia yang kawal perairan tu dekat dengan Rusia tu eh. Tapi kalau Amerika tak buat apa-apa, ah -apa, eh, memang malu besarlah Amerika sebagai bouncer Jepun ni kan eh. Dan reputasi Amerika akan jatuh lah eh. nah, sebab Amerika ada beberapa pengkalan tentera laut di kepulauan selatan Jepun eh. Macam pengkalan di Okinawa besar eh, yang berada kira-kira 1500 km daripada kepulauan Kril tu eh. Jadi sepatutnya dah lama dah Rusia Tindakan macam ni eh. Ya. Apa taknya eh Rusia ya. semenjak Rusia berperang dengan Ukraine eh ya, hampir 4 tahun dulu ya bermula pada 22 Februari tahun 2022 eh ya, Jepun telah menyokong sekatan ekonomi yang dikenakan ke atas Rusia. Eh ya, dia pun dikenakan sekatan ekonomi. Tapi pada masa yang sama eh engkau kaut hasil laut di perairan Rusia eh. Ya. Ha, patutnya dah lama dah Rusia buat macam tu eh. Ya. Jadi berikutan tindakan drastik Rusia tu Jepun memilih untuk tak buat bising dulu. Jepun hantar seorang wakil ahli parlimen yang ada hubungan baik dengan Rusia lah untuk berunding. Cepat-cepat eh. ha, pergi -cepat Moskow. Tapi lawatan tu bukan lawatan rasmi. Eh. lawatan lawatan senyap-senyap. Tak ada sidak akhbar. Tak ada kenyataan awam dikeluarkan. Eh. Tapi apa jadi kepada lawatan tersebut? Wakil Jepun tu. Eh. Wakil Jepun tu dimalukan. Pihak Rusia tak mau berunding pun. Eh. Tak bagi apa-apa respon. Tak bagi perhatian. Dia tak layan langsung. Eh. Aha. Itu bukan biadab. Eh. Bagi saya itu nak bagi mesej kepada Jepun. Eh. Kau jiran aku. Eh. Kau duduk sebelah rumah aku. Tapi kau kenakan sekatan ekonomi ke atas aku. Sebab nak ambil hati ya. Pihak yang bom kau 70 tahun dulu ya. Dan bunuh beratus-ratus ribu rakyat kau. Kau sanggup jadi anjing Amerika yang nak bom rakyat kau 70 tahun dulu ya. Ha, jadi mesej ni jelas. Mesej daripada Rusia ni jelas. Selagi Jepun meneruskan sekatan ekonomi ke atas Rusia, aku tak mau berunding. You talk to the walls. Kau cakap dengan dinding lah. Aku tak mau berunding. Jadi, mesej Rusia jelas. Kalau nak bekerjasama, jadi jiran yang baik. Kalau tak, lebih baik kita jadi musuh. Macam. Dia memang cari pasal kau-kau macam -kau. lah. Bayangkan kalau Malaysia ni, tiba-tiba kata dekat nelayan-nelayan, katalah bayangkan kat Malaysia ni, nelayan-nelayan nelayan Indonesia duduk tangkap ikan kat kawasan kita, kita biar je. Tiba-tiba je kita sekat. Pak! 哎啊！Uh huh. Eh, tak ter ter terkedu nelayan-nelayan nelayan, uh, uh, ni Jepun tu kan eh. Jadi juru cakap Kementerian Luar Rusia yang terkenal eh, yang lawa ni, Maria Zakharova eh, telah membuat kenyataan rasmi dia mentam lagi ya eh, terhadap Perdana Menteri Jepun iaitu Takaichi ya. Eh. Dia kata Perdana Menteri Jepun ni eh, Taikaichi, tu tak sepatutnya buat lawatan ke Yukusone Shrine eh. Ha, shrine ni macam ada tugu lah dekat Tokyo tu ah eh, untuk memperingati askar-askar Jepun yang mati masa Perang Dunia Kedua lah eh. Ha, yang kebanyakannya adalah penjajah perang eh. Ha, dia kata Jepun sepatut eh Perdana Menteri Jepun tu sepatutnya buat satu tugu peringatan di tengah-tengah Tokyo tu untuk memperingati mangsa-mangsa kekejaman tentera Jepun pada Perang Dunia Kedua eh. Aha. Kenyataan tu memang sangat-sangat menghiris Jepun lah, eh sebab Jep eh, golongan muda Jepun ni rata-rata tak didedahkan langsung dengan sejarah hitam Jepun tu eh. Aha. Tak diajar langsung tentang kekejaman tentera Jepun ni dan apa yang tentera Jepun buat kepada rakyat China, rakyat Korea dan juga rakyat negara Asia Tenggara eh macam Singapura, Malaysia dan eh, Indonesia eh. Ha, ini bukan kenyataan diplomasi lah. Ini ibarat satu pelempang kat muka PM Jepun tu eh. Ha. Ya. Lawatan pemimpin-pemimpin Jepun ke Tugu Peringatan Niako Suni ni memang sentiasa jadi mendapat um, protes lah eh. Daripada China, Rusia dan juga Korea Selatan. Eh? Walaupun Tugu tu berada di Jepun eh. Sebab ianya dianggap oleh China dan Korea sebagai memperingati kekejaman tentera Jepun eh ah, jadi message Rusia ni jelas kalau Jepun nak menonjolkan diri sebagai negara yang bermoral eh, dan bertamadun cermin diri diri sendiri dulu lah eh. ubah sikap dulu sebab Jepun eh ah, katanya sampai sekarang pun belum pernah meminta maaf secara rasmi di atas kekejaman tentera dia orang di China, Korea dan juga di Asia Tenggara. Jepun dengan eh, Perdana Menteri Jepun yang lepas-lepas ni cuma mengeluarkan kenyataan kami kesal dengan apa yang berlaku itu saja. Dia tak pernah buat permohonan maaf eh. Aha. Jadi ini adalah satu tamparan yang hebat kepada naratif sejarah Jepun eh, yang eh, difahami oleh golongan muda Jepun ni lah. Eh. Jadi sebenarnya ini bukan kebodohan Jepun yang pertama dalam masa lima tahun ni. Eh. Kepulauan Kril di utara Jepun tu lah kan, ni, Kepulauan Kril ni, yang ada bulat tu kan, ha? Kril tu, dekat atas kepala Takaichi tu, yang bulat tu, ha, memang dah jadi... Um, Rebutan di antara Jepun dengan Rusia lah sejak tamat Perang Dunia Kedua. Eh, Rusia menduduki ke semua Kepulauan Kril, termasuklah yang paling hampir dengan utara Jepun tu. Eh. Rusia kata dia boleh bagi, tapi Rusia dah bagi tawaran. Eh, dia kata dia boleh bagi balik pulau tu, yang atas, yang dekat dengan Jepun lah, bukan semua, eh, pada Jepun. Dengan syarat Jepun kena sign agreement tak akan membenarkan Amerika buka pengkalan tentera kat situ. Fair lah kan eh. Kau nak pulau tu ambil balik tapi dengan syarat. Kau jangan benarkan Amerika buka pengkalan tentera kat situ. Tapi disebabkan tekanan Amerika, Jepun tak setuju. Rusia pun kata, ah, ha, kau tak nak sudah lah. Ah, ya? ha, tak ke bodoh Jepun tu. Eh. Jadi keputusan Jepun tu mendapat kritikan yang sangat hebat oleh rakyat dia dan juga parti-parti pembangkang di Jepun lah. Jadi sikap Jepun yang jadi anjing Amerika selama 70 tahun tu semakin lama, semakin tak disenangi lah oleh rakyat Jepun. Minta-minta eh. akan digulingkan Perdana Menteri ni ganti dengan Perdana Menteri yang tak pro Amerika sangat. Eh. Ha. Jadi akibat daripada tindakan Amerika di Venezuela dan tindakan merampas kapal yang bawa bendera Rusia tu Rusia telah bertindak balas menyerang 4 buah kilang milik kerjasama eh syarikat Amerika di Ukraine dan di Lviv dan juga di Odessa eh jadi Amerika ni dia tahu eh dia nak lawan kapal yang kena tunda tu dia tak ada kekuatan dekat Lautan Atlantik dia bantai syarikat-syarikat berkepentingan Amerika di Ukraine eh 4 buah kilang yang mana Amerika ada share kena bom dengan Rusia dengan menggunakan peluru berpandu orasnik eh dan jurucakap Rusia mengatakan yang kilang-kilang kepunyaan Amerika di Ukraine tu akan jadi sasaran perang yang sah kalau Amerika tak lepaskan tangki minyak Rusia tu eh, eh kapal tangki minyak Rusia tu <laughs> jadi berikutnya dengan tu Amerika telah membebaskan eh? dia dalam tu adalah dalam 20 orang kru eh Amerika telah membebaskan 3 orang rakyat Rusia yang jadi kru kapal tu eh ha, tapi 12 orang lagi kru tu rakyat Ukraine dengan 5 orang lagi rakyat Georgia eh? tak dilepaskan oleh Amerika eh ha, jadi kita tunggu kita tunggu tindakan Rusia sehari dua lagi kalau Amerika terus berdegil tak nak lepas dengan kapal tu. Eh. Putin ni bukan macam Trump. Eh. Semua jadi dia tweet, tweet, tweet. Eh? Masuk FB lah, masuk tweet lah. Eh. Dia tak cakap banyak. Eh. Dia buat terus. Eh. Bukan macam Trump. Eh. Ha. Ah. Jadi ada para penganalisa Barat kata Rusia tak akan berani serang kapal tentera laut Amerika yang tengah duk tunda kapal minyak dia tu. Ah, tanker dia tu. Walaupun sekarang ni kapal dan kapal selam Rusia ni berada dalam 200km saja daripada kapal uh, Rusia yang Amerika rampas tu. Eh. Ha. Ah. Sebab Amerika ni armada laut dia memang kuat lah di lautan Atlantik. Eh. Tapi kenyataan yang dibuat oleh seorang bekas kenal tentera Amerika eh, atau uh, eh, pernah jadi penasihat kerajaan Amerika, eh, uh, kenal besar Lawrence Wilkinson. Eh. Lawrence Wilkinson dia mengatakan yang peluru berpandu orang Rusia tu mampu memusnahkan armada laut Amerika walaupun armada tu sedang berlayar eh, atau bergerak sebab orang tu bukan saja satu peluru eh, dia ada satu peluru dia ada enam kepala eh, satu peluru dia bawa enam bom eh, boleh menukar sasaran walaupun sasaran tu sasaran bergerak eh. jadi dia mengingatkan yang tenaga kinetik kelajuan 13,000 sejam ataupun 10 kali kelajuan bunyi uh, peluru pandu aurasinik tu bukan saja boleh menyebabkan kerosakan teruk kepada armada laut Amerika ha? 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 tapi itu belum lagi letupan ya eh? Orasnik yang Amerika, yang Rusia hantar ke ke Ukraine tu tak ada letupan eh, dia pakai tenaga kinetik saja eh. Ah, ha. kalau dia letak bom lagilah teruk eh. Jadi itu dah dibuktikan Rusia lah, eh. dia orang hantar peluru pandu ni tanpa peledak eh. tu bila jatuh, boom, tak ada letupan eh. Ha. maknanya dia punya Lajuan tu cukup dah memusnahkan lah. ya. Eh. Ha. di Ukraine. Ah, ha. ni dia. Ah, ha. Lauren Wilkinson eh. Ah, ha. ni dia kenyataan Lauren, dia kata a single Orasnik misal A single irrational missile can destroy a fully equipped American aircraft carrier with fighters and 5,000 soldiers in about 30 seconds. 30 saat saja. Ah, ha, dia lancarkan. Kau tak tempat nak tahan lah. Ha, ha, ha. ha. Sementara tu saya nak update sikit pasal Amerika yang dah menggelupur sikit sekarang ni. Ya. Eh. Siapa yang buat Amerika ha? Siapa yang buat Amerika menggelupo semalam ni? Ha? Eh? Bukan Rusia buat Amerika menggelupoh, bukan China buat Amerika menggelupoh, tapi sekutu dia sendiri iaitu Canada yang Amerika dok bully sejak Trump jadi presiden kali kedua Januari tahun lepas. Eh. Trump ni mulut celupa, eh. dah lah dia kenakan sekatan ke atas ekspor ekspor Canada ke ke Amerika, eh. kenakan tarif 25% ke atas ekspor Canada. Tapi banyak kali menghina Canada, kadang-kadang dia hina cara serius, kadang-kadang dia berseluruh lah. Yang Canada tu sepatutnya jadi sebahagian daripada USA ataupun negeri ke 51 USA eh jadi sikap Trump tu telah menimbulkan kemarahan rakyat Kanada daripada tahun lepas lagi dan pemimpin-pemimpin Kanada -pemimpin sampai industri pelancongan mereka rakyat dia marah rakyat Kanada marah sampai ditanak pergi melawatkan Amerika yang dah beli tiket pun dia cancel eh sampai industri pelancongan Amerika tahun lepas ni terjejas teruk eh tapi dalam masa sebulan dua ni Amerika tengah senang eh Amerika perlu nak dia nak kena buat 10 ke 12 stesen jana kuasa elektrik yang dipacu oleh tenaga nuklear ah eh, dibina dekat Silicon Valley bagi menampung R&D dan juga kerja-kerja AI lah. Ah eh. development AI ni memerlukan tenaga elektrik yang banyak eh. Ah jadi sekarang ni tak cukup eh bukan itu saja. Plan cryptocurrency dia pun eh, Trump nak gunakan banyak tenaga elektrik tambahan. Jadi dia kena buat 12 reaktor nuklear untuk hasilkan elektrik dekat Amerika eh. Masalahnya ialah Reaktor reaktor nuklear ni bahan bakar dia ialah uranium eh ataupun uranium fuel dan Kanada ni merupakan pembekal uranium antara yang terbesar dekat dunia di samping Rusia, China dan Australia. China dan Australia tak nak jual uranium kat Amerika dah. Ha, Kanada pula akhir, akhir ni pun tak mau jual uranium kat Amerika. Jadi Trump menggelupo sampai kena pujuk Kanada. Tapi Kanada kata sejak kau kenakan tarif tinggi dekat aku, aku dah sign nak jual uranium kat negara lain. Sorry, no stock. Jadi menggelupo lah Trump. Dia boleh harapkan Australia. Tapi Australia pun dah ada kontrak nak bekalkan kepada negara lain eh China dengan Rusia dulu dia dulu Amerika ni sebelum perang ni dia beli banyak uranium daripada Rusia dan juga China eh. Ha. Uh -huh. Jadi Trump ni eh. Ah uh, insya lah. lepas ni eh insya-allah kalau sempat malam ni pukul 11 atau 11.30 saya akan buat dua live dengan tajuk eh. Ah uh, tajuk ni penting eh. Ah uh, tajuk pertama adakah China akan serang Taiwan dan kalau China serang eh adakah uh, Amerika akan pertahankan Taiwan? Eh? Ini satu isu yang ramai orang tanya eh. Ha, dan isu dia rumit sikit, nak kena cerita panjang sikit. Eh. Dan keduanya, kekejaman Jepun eh, semasa dijajah oleh China dan juga kekejaman British dalam perang candu ni. Eh, yang sangat-sangat mempengaruhi dasar ekonomi dan dasar luar China lah. Terutamanya terhadap Eropah. Eh. Kenapa? Eh? Ha, itu insya Allah saya akan jelaskan dalam live yang seterusnya lah. Eh. Dengan memahami sejarah China ni, baru kita boleh faham cara China menangani atau bertindak dalam isu-isu geopolitik ni. Eh. Sebab sejarah China ni, terutamanya dengan Jepun dan negara-negara barat ni adalah zaman gelap Cina eh yang dia ajar di sekolah-sekolah dan banyak mempengaruhi dasar luar Cina sampai sekarang eh ha, dan macam mana Cina bertindak terhadap satu-satu isu ha, terutamanya yang melibatkan tindakan kuasa besar dan ha, macam Amerika eh ha, jadi nak tahu cara Cina ni berfikir, cara polisi dia, cara dia bertindak kalau ada isu-isu geopolitik ni kita kena tahu sejarah Cina ni daripada 1830 sampailah 1945 ni eh sejarah hitam dia eh, sebelum eh, perang dunia kedua eh dia kena jajah dengan Mongol sebelum tu lah tapi sebelum tu dia kena jajah dengan Mongol Manchuria pun pernah jajah dia lepas tu Jepun jajah dia lepas tu British jajah dia Perancis lah jajah dia sampai kena serah Hong Kong eh? Ha? Ha, jadi pengalaman tu lah yang membuatkan uh, China ni uh, telah mempengaruhi dasar luar negara China dan juga dasar ekonomi dia. Itu akan insya Allah kalau sempat saya akan saya akan pukul sebelah ni ya. Okey terima kasih kepada semua yang telah suri bersama saya hampir setengah jam malam ni. Uh, saya pakai studio baru ni yang baru renovate ni. Tak sempat letak um, wall ni apa? Soundproof lagi. Ya. InsyaAllah dalam 2-3 hari ni letak soundproof. Kalau ada suara bergaung tu minta maaf ya. Okay. Dan jangan lupa support channel ni. Like, subscribe dan share. InsyaAllah kita berjumpa lagi pukul 11 ataupun 11.30 malam ni ya. Assalamualaikum. Bye. Ah, ha, Trump betul. Saya rasa Trump ni akan cuci tangan juga dekat Taiwan ni. Eh? Ha, tengoklah nanti. Eh? Ha. Sebab dia nak dia nak konsentrate dekat Amerika Selatan ni sekarang ni. Betul. Saya setuju Atok Sidris ni. Ha, sebab dia dekat Ukraine pun dah cuci tangan. Ha, assalamualaikum. Thank you, Sweet Girl.